Dalam sidang media, Azhar memberi reaksi positif serta menyifatkan laporan orang awam juga parti-parti politik yang menyelar kesalahan parti atau individu tertentu sepanjang pelaksanaan kempen PRK Cameron Highlands sebagai tindakan peka. Azhar turut setuju inisiatif orang awam membongkar kesalahan yang dilakukan individu maupun parti tertentu pada awal perjalanan PRK Cameron Highlands sebagai tindakan betul. Nampaknya kita semakin aware, ya, semakin berminat mengenai peraturan-peraturan pilihan raya, mengenai undang-undang kesalahan-kesalahan pilihan raya. Itu merupakan satu pemajuan di dalam proses pilihan raya kita. Saya harap perkara ini akan diteruskan sebegitu ya, untuk menjamin proses pilihan raya yang adil, saksama dan bersih di masa-masa akan datang. Beliau mengulas isu tersebarnya gambar individu parti tertentu yang didakwa mengagihkan wang kepada beberapa individu lain. Kes sedang disiasat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM.